Dalam pada itu, kerjasama kukuh parti komponen dalam PRK Kuala Kubu Baharu mengesahkan kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan kerajaan perpaduan. Kemenangan itu, jelas Datuk Seri Fadilah Yusof, harus menjadi pemangkin kepada kerajaan agar bekerja lebih kuat bagi memberi khidmat terbaik untuk rakyat. Bagaimana kita nak menstrukturkan semula supaya kita mempunyai kemampanan dari segi kewangan. Dengan kemampanan itu, kita dapat fokus membangunkan negara kita dari segi projek dan juga fokus kepada bantuan terus kepada rakyat. Semalam, calon PH Pang Sok Tau memenangi PRK Kuala Kubu Baharu dengan majoriti 3,869 undi dalam pertembungan empat penjuru.